Hello, assalamualaikum, what's up guys? Welcome back to my channel. Hari ini saya akan masak kek coklat. Kek coklat Volcano. Kenapa nama dia Volcano? Sila tengok sampai habis. Okey, kita akan tengok bahan yang diperlukan. Tepung gandum yang dah dicampur bersama soda bikarbonat dan baking powder. Ada susu sejak, susu cair, susu pekat, esen vanila, coklat rice dan color rice, 4 biji telur, 1 cawan minyak masak, 1 cawan serbuk koko dan 1 cawan sugar brown. Kalau tak ada sugar brown boleh pakai gula biasa. Okey, seterusnya kita akan masukkan semua bahan tadi ke dalam blender. Masukkan telur. Kalau telur besar 3 biji pun sudah cukup, tapi saya guna telur kecil. Minyak masak. Kemudian masukkan gula perang, sugar brown. Masukkan serbuk koko. Sebenarnya gula tu tak sampai 1 cawan pun sebab saya nak kurangkan manis. Kemudian masukkan susu pekat manis. Semua bahan ni kita guna 1 cawan ya, sukatan cawan, 1 cawan. Dan akhir sekali kita akan masukkan susu cair. Kalau tak ada susu cair tin boleh pakai susu kotak yang full cream tu. Okey, kita akan blender sehingga semua bahan ni sebati. Okey, kawan-kawan, blend sehingga coklatnya tidak bergetul ya. Okey, dah siap tu, kita akan masukkan ke dalam bekas dan kita akan gaul lagi nanti. Kacau sehingga adunan ni tidak berketul ya kawan-kawan. Seterusnya masukkan tepung gandum, 1,5 cawan tepung gandum yang dah diayak dan dicampur bersama baking powder dan soda bikarbonat. Gaul sampai sebati dan tepung tidak berketul. Okey, seterusnya untuk hilangkan bau hanyir telur tu, saya akan masukkan 1 sendok kecil essence vanila dan gaul lagi. Seterusnya kita akan sediakan loyang untuk membakar, sapu dengan margarine. Ini loyang baru beli, so kena sapu tebal sikit dan alaskan dengan daun pisang. Sebab dekat rumah tak ada baking paper ataupun aluminium foil, jadi kita pakai daun pisang. Bau pun sedap sikit. Sapu lagi dengan margarine. Kemudian tuang adunan tadi ke dalam bekas loyang kita. Kemudian masukkan adunan ke dalam oven dan adjust suhu kepada 180 atau 75 Celsius. Bakar selama 45 minit. Ini setelah 20 minit dia sudah naik. Untuk resepi kek coklat ni anda boleh pilih sama ada anda bakar dengan oven ataupun kukus. Tetapi hasil untuk kukus lebih cantik lah.
Alright guys, nampaknya kek coklat Volcano kita dah pun hampir masak. Tapi kita akan cek dulu. Macam mana nak cek? Kita akan cucuk bahagian tengah tu dengan apalah, lidi ke sudu ke. Kalau tak melekat tu dah masak lah. So boleh angkat dan bagi dia sejuk dulu. Kemudian kita akan potong sikit atas tu supaya cantik lah nanti nak taburkan coklat. Okey. Sementara tu kita akan sediakan bahan untuk topping dia. Ada serbuk koko, susu pekat manis dan 2 sudu planta. Okey, panaskan periuk dan masukkan planta sehingga plantanya cair. Kita akan masukkan susu pekat manis lebih kurang 2 sudu. Kacau. Dan kita akan masukkan pula serbuk koko kita. Gaul sehingga airnya sebati semua. Kemudian masukkan 1 cawan air sejuk dan teruskan gaul lagi sehingga coklatnya nampak sedikit pekat. Okey, coklat top kita dah siap. Kita akan sapu di atas lapisan kek ni. Sapu sehingga semuanya sekatan ya. Topping ni terpulanglah kepada anda. Kalau anda suka boleh buat, kalau tak suka tak payah buat. Untuk memudahkan kerja, kita akan guna pisau yang panjang ni. Kemudian taburkan dengan color rice. Baru nampak cantik. Okay, next taburkan pula dengan coklat rice. Inilah dia hasil kek coklat Volcano kita hari ini. Terima kasih guys kerana sudi menonton. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Thank you. Bye.